di KPM. Hai semua, Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda bersama saya Irfan Syahmi di saluran Direct TV KPM untuk slot sukses SPM 2022. Mungkin ada yang tanya-tanya, apa yang kita nak belajar hari ini? Tentunya, hari ini kita akan belajar tentang mata pelajaran sains di mana kita kongsikan bagaimana tips dan juga cara untuk mendapatkan markah yang baik bagi peperiksaan yang akan datang. Jadi pastinya, kita bawakan juga seorang guru yang cukup luas pengalamannya. Kita saksikan dulu profil guru kita. Baik, itulah dia profil guru yang akan menemani Irfan hari ini. Tak lain tak bukan kita bawakan Cikgu Siti Zulika Zainal Abidin dari SMK Tinggi Bukit Mentajam, Pulau Pinang, jauh dari Pinang. Ataupun kita panggil Cikgu Ika. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Irfan. Apa khabar Irfan hari ini? Sihat, Alhamdulillah. Terima kasih kerana selalu bersama Irfan dan kongsikan kepada kita tentang sukses SPM 2022. Dan kita juga bersama dengan seorang jurubahasa isyarat Irfan perkenalkan, Cikgu Nur Ilda Kamaruzaman dari SK Pendidikan Khas Selangor-Selangor. Cikgu, apa khabar? Sihat? Terima kasih kerana turut serta bersama kami untuk hari ini. Cikgu, kita nampaknya tidaklah akan bertiga sahaja kerana kita akan turut serta ditemani oleh murid-murid cikgu. Apa kata cikgu? Kenalkan siapa mereka sebenarnya. Okey, mari kita berkenalan dengan anak-anak murid cikgu daripada SMK Tinggi Bukit Mentajam. Di atas sudut sebelah kanan ya, kita ada Rashdan. Dan seterusnya kita ada Balkis. Dan di sudut sebelah bawah kita ada Abbas dan juga Haziq yang akan bersama-sama kita pada hari ini. Okey, kita bersama dengan sekuntum bunga dan tiga ekor kumbang daripada SMK Tinggi Bukit Mentajam. Saya ada bau pasal bok ah cikgu. Ya. Ada pemerasi ganak buat dah jawab kita, tapi tak apa. Itu kita simpan dulu. Sekarang ni kita nak belajar tentang mata pelajaran sains. Di mana tajuknya cikgu? Tajuknya adalah mikroorganisma dalam kehidupan manusia. Baik, jom kita mulakan. Silakan cikgu. Okey. Mari kita lihat dahulu ya, iaitu pengelasan mikroorganisma. Irfan, boleh cikgu minta bantuan Irfan? Dekat boleh, sini cikgu. Ada berapa bulatan Irfan? Ada lima. Ada lima, maksudnya kita ada lima kelas mikroorganisma. Kelas yang pertama adalah fungi, kelas yang kedua adalah alga, kelas yang ketiga adalah protozoa, kelas yang keempat adalah bakteria, kelas yang kelima adalah virus. Jadi cikgu nak ajar tips untuk mengingat eh. Ha, senang aja. F A P B V. Boleh ikut cikgu? F A P B V. Iaitu fungi, alga, protozoa, bakteria dan juga virus. Okey, mari kita lihat pengenalan iaitu berkaitan dengan fungi. Kita berkenalan dengan lebih mendalam. First sekali, fungi ia merupakan mikroskopik dan juga makroskopik. Mikroskopik maksudnya kita tidak dapat lihat dengan mata kasar. Tapi makroskopik kita dapat lihat dengan mata kasar. Seterusnya adalah saprofit dan juga parasit. Iaitu fungi mendapat nutrisi daripada memakan haiwan-haiwan yang telah mati dan tumbuhan yang telah mati dan juga memakan perumahnya, mendapat nutrien daripada perumah. Dan yang ketiga, ia menjalankan pembiakan secara aset iaitu pertunasan bagi yeast dan juga pembentukan spora. Dan yang terakhir, ia juga menjalankan pembiakan secara seks iaitu konjugasi. Mari kita lihat kelas yang seterusnya iaitu kelas alga. Untuk kelas alga ini, teacher nak minta bantuan studentlah untuk menjelaskan apakah ciri-ciri alga. Siapa boleh bantu cikgu dekat sini? Silakan anda boleh cikgu. Okey, Abbas, silakan. Okey, untuk alga dekat gambar belah kiri itu kita ada rumpai laut, Calamity monas dan juga Spirogyra. Okey, alga dia ada mikroskopik dan juga makroskopik. Alga mempunyai klorofil yang membolehkan alga untuk membuat makannya sendiri melalui fotosintesis. Alga juga mempunyai dua cara membiak iaitu aseks dan juga seks. Untuk aseks dia ada belahan dia dua dan untuk seks dia ada konjugasi. Ya, bagus. Pandai, Abbas. Ya.
Alas, pandai ni. Okey, disebabkan, cuba lihat warna-warna semua warna hijau. Warna hijau, kan? Cikgu. Warna hijau disebabkan oleh kehadiran klorofil. Jadi, kebanyakan pokok ada klorofil kerana ia boleh membantu untuk membuat makanannya sendiri melalui proses fotosintesis. Mari kita lihat kelas yang seterusnya iaitu protozoa. Siapa nak cuba? Silakan, murid cikgu. Silakan. Saya nak cuba, cikgu. Alright, Bakis. Silakan, Bakis. Okey, protozoa dia hidup secara berkoloni. Lepas tu daripada gambar yang diberikan, dia ada amoeba yang bentuk tidak tetap, paramecium yang bentuk seperti slipper. Amoeba cara pemakanan dia menggunakan cara fagocytosis. Dia membiak menggunakan dua cara iaitu acids dan sets. Acids ialah belahan dia dua, manakala sets pula melalui konjugasi. Bagus. Bakis, bagus. Okay, mari kita lihat. Ini kan, Ifan tengok ni. Ini agak-agak Ifan gambar apa ni? Gambar mikroorganisma, cikgu. Ya, paramecium. Oh, paramecium. Nampak tak bentuk dia macam selipar? Ha-ha, cikgu. Ah, kan. Okey, mari kita lihat. Kelas yang seterusnya iaitu bakteria. Siapa nak cuba? Jelaskan dekat cikgu, bakteria. Saya nak cuba, cikgu. Okey, dipersilakan Rashdan. Jadi, bakteria mempunyai empat bentuk iaitu kokus, spirillum, rod dan koma. Bakteria mempunyai dinding sel dan flagellum. Bakteria mendapat nutrisi secara parasit dan saprofit. Bakteria membiak secara aseks dan seks. Untuk aseks ialah belahan dia dua. Secara seks adalah konjugasi. Okey, bagus Rashdan. Maka ini adalah bakteria. Dan struktur yang kita dapat bezakan bakteria daripada mikroorganisma yang lain adalah keadaan flagellum. Orang pilih kata ekong lah, macam ekong tu. Betul, yang kat belakang tu. Nampak ada ekong tu, maksudnya ia adalah bakteria. Okey, mari kita lihat kepada kumpulan yang seterusnya iaitu virus. Pernah tengok tak ni? Sekarang ni famous ni. Famous, cikgu. Apa dia? Apa dia? Berkaitan dengan COVID-19. Ya, betul. Jadi mari kita lihat apakah ciri-ciri apa virus. Ini juga bentuk virus. Virus juga adalah mikroorganisma yang paling kecil. Kemudian, ia mempunyai berbenang asid nukleik, DNA dan juga RNA. Seterusnya, yang ketiga, ia mempunyai lapisan protein kapsid yang menyebabkan virus ia boleh membiak dan menjangkiti perumahnya. Seterusnya, mari kita lihat faktor pertumbuhan mikroorganisma. Okey, faktor ya, faktor yang mempengaruhi pertumbuhan mikroorganisma dekat sini ada lima. K, C, S, N, N. Itu tips dia. Okay. Tips dia. K, C, S, N, N. Siapa nak cuba jelaskan apakah yang dimaksudkan dengan K, C, S, N, N? Boleh bantu cikgu kat sini? Saya boleh. Okey, Abbas, okay. Silakan Abbas. Confident, silakan Abbas. Ya. Faktor kita ada lima iaitu K, C, S, N, N. K untuk kelembapan, C untuk cahaya, S untuk suhu, N untuk nilai pH dan N lagi satu untuk nutrien, cikgu. Bagus, Abbas. Mantap. So, tipsnya macam mana nak ingat? Abbas, macam mana tips nak mengingat? Kita ingat KCSNN. Bagus. KCSNN. Kelembapan, cahaya, suhu, nilai pH dan juga nutrien. Mari kita lihat di sini. Okey, ada dua gambar eksperimen dekat sini. Satu berkelembapan tinggi dan satu kelembapan rendah. Sebenarnya, cikgu nak jelaskan, di bahagian yang nampak macam sedikit keputih-putihan ini kan? Ini sebenarnya adalah koloni mikroorganisma. Jadi daripada gambar yang pertama dan gambar yang kedua kita dapati bahawa koloni mikroorganisma ini agak berbeza keadaan dia. Okey, agak-agak Ifan lah, yang mana lebih banyak koloni mikroorganisma kalau dikompare kan? Yang atas cikgu bila kelembapan tinggi. Bagus. Nampak tebal-tebal cikgu dia punya tu kan? Koloni dia tu. Ya, betul, besar-besar. Maksudnya apa? Maksudnya di sini adalah semakin tinggi kelembapan, semakin banyak pertumbuhan mikroorganisma. Kerana mikroorganisma suka tempat yang lembap untuk bertumbuh. Mari kita lihat faktor yang kedua. Cikgu rasa nak minta bantuan pelajarlah untuk bantu cikgu. Boleh cikgu, kita panggil siapa seorang. Nak cuba dekat sini di antara keadaan tiada cahaya dan keadaan yang ada cahaya, yang manakah lebih banyak koloni mikroorganismanya? Dipersilakan, siapa nak cuba? Saya nak cuba, cikgu. Okey, Bakis. Dipersilakan, Bakis. Yang mana satu lebih banyak mikroorganisma? Yang tiada cahaya. Bagus, yang tiada cahaya. Betul, yang tiada cahaya maksudnya dalam keadaan gelap. Okey, apakah kesimpulan yang dapat Bakis nyatakan di sini? Semakin gelap, semakin banyak pertumbuhan mikroorganisma.
Bagus. Maksudnya mikroorganisma suka tempat yang gelap. Dia tak suka cahaya, cikgu. Tak ya? Suka. Nampak tu kosong. Tak ada koloni. Tak ada. Okey. Ha, okey. Mari kita lihat yang seterusnya, iaitu faktor suhu. Kita ada tiga suhu ya di sini, iaitu suhu tinggi, suhu bilik dan juga suhu rendah. Ha, cikgu nak minta bantuan pelajar juga untuk ceritakan dekat sini dalam banyak-banyak suhu-suhu manakah yang paling sesuai untuk pertumbuhan mikroorganisma. Siapa nak cuba? Saya nak cuba, cikgu. Okey, dipersilakan Rashdan. Jawapannya suhu bilik. Suhu bilik. Boleh tak Rashdan berikan kesimpulan kepada pemerhatian ini? Kesimpulannya, pertumbuhan mikroorganisma paling pesat pada suhu bilik. Ya, mikroorganisma sangat suka pada suhu bilik. Agak-agak suhu bilik berapa? Ha, suhu bilik lebih kurang? 30. 37, 36 ya, pada suhu itu. Ini suhu yang tinggi, maksudnya suhu lebih daripada 37, 38 ya. Kemudian kalau suhu rendah, bawah daripada itu. Okey. Okey, mari kita lihat faktor yang seterusnya. Silakan, iaitu neutral, alkali dan juga asid. Ini adalah nilai pH. Siapa nak cuba? Saya boleh cuba, cikgu. Okey, Haziq. Dipersilakan Haziq. Yang manakah lebih banyak pertumbuhan mikroorganisma? Nah, pertumbuhan mikroorganisma banyak di pH value nilai pH neutral, cikgu. Ya, yeah, bagus. Okey, boleh tak Haziq berikan kesimpulan pada cikgu? Pertumbuhan mikroorganisma paling pesat pada keadaan neutral, cikgu. Bagus. Pada keadaan neutral, pertumbuhan mikroorganisma paling pesat. Bagus. Okey, mari kita lihat kepada faktor yang terakhir, iaitu faktor nutrien. Satu ada nutrien, satu tiada nutrien. Nutrien ini maksudnya makananlah. Ibarat macam kita. Kalau kita ada makanan, kita akan membesar. Betul. Sama okay. Macam mikroorganisma. Kan. Mari kita lihat. Ada nutrien. Ada tak sama-sama nak bantu dekat cikgu untuk nutrien ini? Saya boleh, cikgu. Okey, Abbas. Silakan, Abbas. Okay, saya nampak yang ada nutrien tu lagi banyak, cikgu. Yang tak ada nutrien tu tak ada langsung, cikgu. Ya, okey. Apa kesimpulan yang dapat Abbas lakukan di sini? Okay, kesimpulannya, pertumbuhan mikroorganisma paling pesat dengan kehadiran nutrien, cikgu. Bagus. Apa maksud paling pesat di sini? Maksud paling pesat di sini adalah paling banyak. Okey. Itu sahaja. Kita ada lima faktor pertumbuhan mikroorganisma, iaitu ingat ya. K-C-S-N-N. Pandai, bagus. Terima kasih, Cikgu. Saya pun orang Penang juga. Tiba-tiba dia orang Penang. Baik, terima kasih, Cikgu Ika. Jadi sekarang ni kita nak berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam Sukses SPM 2022 selepas ini. Didik TV KPM. TV KPM. Kembali menyaksikan Sukses SPM 2022 bersama saya Irfan Syahmi dan juga Cikgu Ika di sini mai jauh dari Pulau Pinang. Okey, cikgu, bukankah setahu saya mikroorganisma ini merupakan satu bakteria ataupun mikroorganisma yang jahat, orang kata tak baik. Tapi betul ke ada faedah juga? Okey, Irfan, sebenarnya mikroorganisma selain daripada yang Irfan cakap tadi itu yang tidak baik, kita juga ada banyak mikroorganisma yang baik untuk kita dalam kehidupan kita, dalam sedar ataupun tidak sedar. Jadi mari cikgu jelaskan dengan lebih lanjut berkaitan dengan mikroorganisma berfaedah. Silakan. Okey, nampak tak ada gambar dekat sini? Nampak, cikgu. Okey, ini gambar apa ni? Gambar roti. Suka makan roti tak? Suka, cikgu. Dalam roti ada satu mikroorganisma yang sangat baik, yang kadang-kadang orang kita tak perasan pun, tapi ia ada. Untuk buat roti kita perlukan mikroorganisma. Yang pernah dengar tak perkataan yeast? Pernah. Jadi yeast merupakan mikroorganisma untuk membuat roti. Okay, mari kita lihat ni. Iaitu mikroorganisma berfaedah banyak digunakan di dalam bidang perindustrian makanan, minuman dan juga barangan kulit. Okey. Cikgu nak tanya lagi satu soalan. Pernah tak minum minuman kultur? Pernah, cikgu. Okey, sedap kan? Sedap, cikgu. Ya, dalam itu juga bagus ya. Dalam minuman kultur adanya mikroorganisma yang baik untuk sistem penghadaman kita. Macam pernah dengar iklan tu, cikgu. Okey, mari kita lihat. Yang kedua, mikroorganisma juga banyak digunakan dalam bidang pertanian, terutamanya membantu pencernaan haiwan dan juga bakteria penitritan. Itu membantu menyerap nitrat bagi tumbuh-tumbuhan. Dan yang ketiga, kita ada
perubatan. Ha, kalau cakap berkaitan dengan perubatan ni sangat famous lah sekarang. Nampak tak perkataan apa tu? Vaksin. Vaksin. Nah, Ifan dah ambil vaksin? Dah ambil, cikgu dah ambil. Semestinya mesti. Dan anak-anak murid cikgu dekat sini mesti semua dah ambil kan? Betul tak? Anggur sikit, anggur sikit. Okey. Dalam bidang perubatan, mikroorganisma juga banyak digunakan untuk hormon, penghasilan hormon, kemudian vaksin dan juga antibiotik. Jadi cikgu terpanggil di sini untuk berkongsi dengan lebih lanjut berkaitan dengan antibiotik. Ha, okay, mari kita lihat. Apakah itu antibiotik? Siapa nak cuba jawab dekat sini? Ha, tolong, tolong cikgu boleh jelaskan apa itu antibiotik? Okey, Balkis silakan. Okey, persilakan Balkis. Antibiotik ialah ubat yang digunakan untuk merawat jangkitan yang disebabkan oleh bakteria. Bagus, Balkis. Bagus, Ina. Okey, antibiotik adalah ubat yang digunakan untuk merawat jangkitan yang disebabkan oleh bakteria. Ada tak dia kata disebabkan oleh fungi, alga, protozoa? Tak kan? Dia kata hanya oleh bakteria. Bakteria. Ingat tadi kita ada lima kelas mikroorganisma iaitu F, A, P, B, V. Jadi antibiotik adalah untuk bakteria sahaja. Mari kita lihat kebaikan antibiotik. Siapa nak tolong jelaskan dekat cikgu apakah kebaikan antibiotik? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Saya nak cuba cikgu. Okey, Rashda, dipersilakan. Jadi kebaikan antibiotik adalah merencatkan pertumbuhan bakteria serta membunuh bakteria. Bagus, bagus Rashdan. Betul, antibiotik tadi adalah ubat untuk merawat bakteria kan, jangkitan bakteria. Apa yang antibiotik lakukan? Antibiotik akan merencatkan pertumbuhan bakteria dan seterusnya ia juga akan membunuh bakteria tersebut. Ha, kadang-kadang kita sakit, kita pergi jumpa doktor, betul, betul kan? Ha, Ifan pernah tak dapat antibiotik pada doktor? Pernah dapat cikgu dan cikgu sarankan Ifan untuk habiskan antibiotik itu. Betul, itu adalah bagi mengelak antibiotik resistance ataupun perintang antibiotik. Okey, mari kita lihat seterusnya, mengkaji kesan kepekatan antibiotik ke atas bakteria. Mari cikgu jelaskan dahulu gambar di sini. Gambar di sini, kita ada cakera antibiotik yang berkepekatan tinggi dan cakera antibiotik yang berkepekatan rendah. Maksud cakera ini, ini adalah satu cakera yang telah kita celupkan di dalam antibiotik. Okey, dan ini ya yang warna macam agak-agak macam warna susu itu, itu adalah bakteria. Oh. Ha, jadi Ifan perasan tak di sekeliling cakera antibiotik berkepekatan tinggi ni, dia nampak seperti ada satu bulatan. Nampak, dan cikgu? Bulatan ini agak seperti jernih, betul tak? Betul. Okey. Kelihatan. Kelihatan jernihnya di situ. Tapi kenapa berlakunya jernih tersebut? Cikgu nak minta tolong salah satu daripada pelajar cikgu untuk cuba explain dekat cikgu apakah maksud kawasan yang jernih di sekeliling cakera antibiotik berkepekatan tinggi. Siapa nak cuba? Saya, cikgu. Okey, dipersilakan Abbas. Kawasan jernih itu maksud dia tak ada bakteria di situ, cikgu. Okey, boleh tak Abbas beritahu cikgu kenapa Abbas cakap di kawasan jernih itu tiada bakteria? Sebab antibiotik berkepekatan tinggi dia bunuh bakteria itu, cikgu. Yes, betul. Apabila dia telah membunuh bakteria tersebut, maka di kawasan ini tiadalah bakteria. Jadi apakah kesimpulan yang dapat Abbas ceritakan dekat cikgu pada hari ini dan share dengan anak-anak murid lain? Okay, kesimpulannya, semakin tinggi kepekatan antibiotik, semakin rendah pertumbuhan bakteria. Ya, bagus. Bagus, Abbas. Okey, nampak ya di sini, kalau kita menggunakan berkepekatan rendah, maksudnya antibiotik itu tak cukup kuat. Tak cukup kuat, cikgu. Masih banyak bakteria di sekeliling. Ya, betul. Jadi, apa yang kita boleh lakukan adalah kita gunakan antibiotik berkepekatan tinggi supaya ia mampu membunuh ataupun merencatkan pertumbuhan bakteria. Okey, seterusnya. Okey, kaedah rawatan penyakit berjangkit. Ha, di sini adalah bagaimana kita hendak merawat sesetengah penyakit. Okay, mari kita lihat penyakit yang pertama iaitu pneumonia. Pneumonia disebabkan oleh bakteria. Streptococcus pneumonia. Manakala athlete foot, athlete foot ini terjadi kalau kita pakai stocking yang lembap lama-lama, okay. Tak tukar stocking selama seminggu. Ia disebabkan oleh fungi iaitu Tripetum rubrum. Manakala kayap iaitu sedikit kemerahan dan sedikit biji-biji macam kemerahan-merahan gatal-gatal, ia disebabkan oleh virus iaitu Varicella zoster.
Jadi, untuk merawat penyakit-penyakit ini, kita akan menggunakan tiga jenis kaedah rawatan yang tak sama. Baik. Okey, mari kita lihat apakah kaedah rawatan untuk merawat pneumonia. Siapa nak tolong cikgu untuk menjelaskan apakah kaedah yang sesuai untuk kita gunakan untuk merawat kesemua penyakit ini? Siapa nak cuba? Kita mulakan dulu dengan pneumonia. Haziq, dipersilakan. Okey, untuk penyakit yang bernama pneumonia ni, kita boleh gunakan antibiotik. Seterusnya untuk penyakit acid foot, kita boleh guna antifungal. Bagi penyakit kayak, kita boleh gunakan antiviral, cikgu. Okey, boleh tak Haziq jelaskan dekat cikgu kenapa untuk pneumonia Haziq guna antibiotik, kenapa tak guna antifungal? Sebab antibiotik dia membunuh bakteria. Betul. Yang menyebabkan pneumonia. Bagus. Okey. Kemudian athlete foot. Kenapa pakai antifungal? Kenapa tak pakai antibiotik? Sebab antifungal dia membunuh fungi, cikgu. Ya, bagus. Dan seterusnya, antiviral digunakan untuk membunuh kayak. Membunuh kayak untuk merawat penyakit kayak. Dia tak bunuh kayak, cikgu. Okey. Jadi, kenapa pakai antiviral? Kenapa tak boleh pakai antibiotik dan juga antifungal? Nampak lebih kurang tu antifungal. Sebab antiviral dia boleh bunuh virus yang menyebabkan kayap, cikgu. Ya, betul. Okay. Jadi nampak tak di situ untuk merawat penyakit yang berbeza, kita mesti kenal pasti dahulu adakah penyakit itu disebabkan oleh bakteria, disebabkan oleh fungi ataupun disebabkan oleh virus. Sekiranya penyakit itu disebabkan oleh bakteria, kita mestilah menggunakan antibiotik. Sekiranya kita menggunakan antifungal untuk merawat bakteria, maksudnya tidak berkesan. Kemudian untuk fungi kita menggunakan antifungal dan untuk virus kita menggunakan antiviral. Itulah tiga kaedah rawatan penyakit berjangkit. Baik, nampaknya satu perkongsian yang cukup menarik apabila kita sendiri bersama dengan cikgu hari ini dapat mengetahui tentang bagaimana untuk kita merawat penyakit-penyakit yang disebabkan oleh pelbagai mikroorganisma seperti bakteria, fungi dan juga virus, cikgu. Betul. Dan bagi saya, cikgu, kayap ni merupakan satu kata apa penyakit yang orang takut-takutkan. Betul. Sebab kalau jadi kayap, cikgu, menyebabkan kita tak selesa, akan ada banyak kemerah-merahan, gatal dan sebagainya, cikgu. Jadi mungkin cikgu boleh kongsikan antara kaedah terbaik untuk kita mengelakkan daripada terkena penyakit-penyakit ini bagaimana? Okey, kaedah. Okey, cara untuk kita mencegah mendapat penyakit-penyakit ini. Yang pertama semestinya kita mesti menjaga kebersihan diri. Kita sentiasa diajarkan untuk sentiasa membasuh tangan, menjaga kebersihan diri, tidak berkongsi barang-barang peribadi. Betul. Itu adalah cara-cara yang sangat penting untuk kita mengelakkan semua penyakit ini. Sentiasa berada dalam keadaan yang bersih. Ya, kita jaga hijin diri kita sendiri. Betul. Terima kasih Cikgu Ika. Sekarang ini kita nak berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam Sukses SPM 2022. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Inilah dia slot sukses SPM 2022 bersama saya pengacara anda, Irfan Syam, di mana kita sedang membicarakan tentang mata pelajaran sains. Dan kali ini, Cikgu Ika akan bawakan kita tentang soalan-soalan kertas 1 SPM. Bagaimana dengan topik ini? Jom kita saksikan. Okey, Irfan. Mari kita berkenalan dengan contoh soalan kertas 1, iaitu contoh soalan aneka pilihan. Iaitu kita ada A, B, C, D. Jawapan dah depan mata, orang kata. Betul. Pakai pilih saja. Kita tinggal nak bulat jawapan mana yang tepat je. Okey, jom kita tengok contoh soalan yang pertama. Sila. Raja menunjukkan satu kelas. Nampak itu? Satu kelas mikroorganisma. Apakah ciri bagi mikroorganisma tersebut? Ada dua maksud kat sini. Satu, dia kata satu kelas. Ingat tadi kita ada berapa kelas? Lima. Bagus, Ifan. Kemudian ditanya apakah ciri bagi mikroorganisma tersebut. Jadi, bagi menentukan soalan ini, kita kena kenal pasti dahulu apakah kelas bagi gambar tersebut. Okey, jawapan A adalah multisel. B adalah boleh berrespirasi. C boleh melakukan fotosintesis. Dan D, membiak dalam sel hidup. Okey, cikgu bagi masa sekejap. Okey, untuk Ifan dan adik-adik untuk jawab. Baik, okay. Kita kena pasti dulu. Gambar tu gambar mikroorganisma yang mana satu? Satu. Kalau dah siap jawapan, boleh tunjuk dekat skrin. Okey, Abbas dah siap. Okey.
Aziz terbalik di situ, Zik. Diri terbalik lah tu, Aziz. Baru betul. Balkis tadi dah betul, terbalik pula Balkis. Okey, ramai jawab D lah. Yes. Ifan, jawapan Ifan apa? D juga, cikgu. D juga. Mari kita tengok betul ke tak. D, membiak dalam sel hidup. Kenapa jawab D? Apakah kelas ini? Ya. Yeah. Siapa nak cuba jawab? Apakah kelas ini? Saya nak cuba, cikgu. Okey, Rashdan. Apakah kelas mikroorganisma ini, Rashdan? Kelas mikroorganisma dalam rajah tersebut adalah virus. Virus. Maka, virus mempunyai satu ciri istimewa, iaitu ia dapat membiak dalam sel hidup. Contoh macam COVID lah. Betul. Virus COVID kan hidup dalam badan kita, yes, dan membiak di dalam badan kita. Jadi ini adalah kelas mikroorganisma virus, di mana ia mempunyai ciri boleh membiak di dalam sel hidup. Sangat bahaya, cikgu, kan virus ni sebenarnya. That's why kita kena ambil vaksin. Ya. Yeah. Okey, okay, mari kita lihat soalan contoh yang seterusnya. Rajah menunjukkan sejenis mikroorganisma. Sebentar tadi kalau kita lihat ada satu gambar dekat sini, gambar mikroorganisma. Bagaimanakah mikroorganisma ini membiak? Jadi sebelum menjawab soalan ini, semestinya anak-anak pelajar kena tahu dahulu, ya, apakah kelas ataupun organisma ini? Ini kena tahu dulu. Siapa nak cuba untuk cikgu jawab seorang? Cikgu nak cuba jawab sekejap. Apakah mikroorganisma ini? Siapa dapat kenal pasti apakah nama mikroorganisma ini? Siapa nak cuba? Saya dah nampak tadi kan? Abbas nak cuba. Abbas berkerut-kerut dahi. Abbas, gambar apa ni, Abbas? Tu gambar yeast, cikgu. Okey, gambar yeast. Yeast kumpulan mana, Abbas? Kelas mana? Yeast kumpulan fungi, cikgu. Fungi. Ingat tadi tak kisah roti tadi? Ingat, cikgu. Inilah yang ada di dalam roti. Nampak macam menakutkan sikit. Tapi baik, dia tapi adalah mikroorganisma berfaedah. Okey, tapi soalannya bukanlah bertanya apakah ini, apakah kelas ini. Tetapi soalan bertanya, bagaimanakah mikroorganisma ini membiak? Okey, jadi jom. Cikgu bagi masa sekejap untuk membaca jawapan. A, pertunasan. B, belahan dedua. C, konjugasi. Dan juga D, menjangkiti sel perumah. Apakah jawapan anak-anak pelajar dan juga Ifan? Ifan pun kena cuba, Ifan. Baik, cikgu. Okey, bagi masa sekejap. Kau dah siap, boleh angkat jawapan. Ifan dah kunci jawapan, Ifan. Dah kunci dah? Ya. Confirm. Ifan nak jawab A, cikgu. Nak jawab A? Sama. Tapi Aziz jawab B. Okey, tapi tak apa. Okey, tak apa. Kita tengok kenapa Aziz jawab B. Okey, semua jawab A. Abbas, A. Rashdan, A. Balkis, A. Dan Ifan sendiri A. Okey, mari kita tengok apakah jawapannya. Betul A, Aziz. Okey, Aziz boleh tak cerita kat cikgu kenapa pada permulaannya apa yang menyebabkan Aziz jawab B? Sebab saya ingatkan yeast dia membiak melalui belahan dedua, cikgu. Okey, lepas ni jangan buat kecuaian seperti begini, ya. Okey, kena ingat betul-betul yeast adalah kumpulan fungi. Fungi cuma ada dua cara pembiakan melalui Sx, iaitu secara pertunasan ataupun secara spora. Pertunasan dan juga spora. Maka ini adalah cara pertunasan. Nampak tak ada macam kecil tunas kat sini? Yang hujung-hujung tu. Ya, okey. Itulah pertunasan. Okey, mari kita lihat kepada soalan yang seterusnya, iaitu soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga, rajah menunjukkan sejenis mikroorganisma. Ada gambar dekat sini. Tadi cikgu dah ajar dah betul, sesuatu kan? Betul. Cikgu ada cerita tadi sesuatu. Keluar lorak Penang lagi. Ada apa kat situ? Apakah jenis mikroorganisma tersebut? Kena tengok betul-betul. Pilih jawapan yang tepat. Soalan ni senang. Aras rendah saja. Okey. A adalah protozoa. B adalah bakteria. C adalah virus. Dan D adalah fungi. Okay, ambil masa sekejap. Okey, jika ada jawapan, sila tunjukkan di skrin. Balkis tak sabar dah, cikgu. Balkis nak angkat dah tadi. Ifan mesti ada jawapan Ifan kan? Saya dah, cikgu. Nampak je gambar tu terus saya tahu jawapan ni apa. Ya. Nampak tu Abbas. Sambar bukan main, Abbas. Happy-nya jawapan. Si ada lukisan. Balkis, mentang-mentang confidence, si ada lukis bakteria. Besar tu tulis B tu. Haziq, happy-nya? Betul lah tu. Okey, apakah jawapan Ifan? Bakteria B.
Okey, bakteria B. Tapi cikgu nak kena pasti. Okay. Macam mana jawab B? Kenapa pilih bakteria? Kenapa bukan protozoa? Kenapa bukan virus? Kenapa bukan fungi? Siapa nak tolong jelaskan dekat sini? Kenapa jawab bakteria? Cikgu dah beritahu tadi. Okey, okay, Bakis. Ingatkan Abbas nak jawab tadi, berkerut-kerut dah ya Abbas lagi. Okey, Bakis. Silakan. Okey, sebab daripada rajah yang diberikan, kita boleh tengok mikroorganism tu dia ada ekor yang dinamakan flagellum. Hanya bakteria yang ada flagellum. Bagus. Oh, lama. Cerdik. Okey, betul. Kan Ifai setuju tak? Setuju sebab cikgu beritahu tadi. Kalau ada gambar rajah yang ada ekor tu, confirm itu bakteria. Ya, betul. So, ini adalah bakteria. Jadi, betul jawapannya bakteria. So, overall macam mana tadi? Semua boleh buat? Kalau boleh, angkat thumbs up sikit. Okey, tahniah semua. Baik, kita sekarang nak berhenti minum dulu, cikgu. Okay. Kita akan berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam sukses SPM 2022. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Bersama kami dalam slot sukses SPM 2022 tentang sains tingkatan 5 di mana kita belajar tentang mikroorganisma bersama dengan siapa? Tentunya Cikgu Ika. Baik Cikgu, untuk segmen kali ini katanya Cikgu nak bawakan pula tentang soalan struktur kertas 2. Betul Ifan. Okey, mari kita lihat. Okey, contoh soalan struktur kertas 2 iaitu di mana cikgu membawakan soalan kemahiran proses sains. Di sini kita akan menguji pengetahuan pelajar berkaitan dengan eksperimen yang telah dijalankan di sekolah. Okey, mari kita lihat contoh soalan kita. Rajah 3 menunjukkan satu eksperimen untuk mengkaji kesan suhu. Tadi kita ada 5 faktor yang mempengaruhi mikroorganisma dan ini adalah faktor suhu terhadap pertumbuhan bakteria Bacillus species. Okey, kita ada suhu 7 darjah Celsius, 7 darjah Celsius yang dikatakan suhu sejuk ke panas ni? Sejuk. Sejuk bagus. Kemudian suhu 37 darjah Celsius dikenali sebagai suhu bilik dan kemudian suhu 77 darjah Celsius ini suhu sejuk ke panas? Panas. Okey. Pengetahuan kita sedia ada, kita tahu bahawa bakteria ataupun mikroorganisma sangat suka suhu bilik. Jadi disebabkan itu datangnya jadual pemerhatian selepas 3 hari. Okey, pemerhatian direkodkan bahawa tabung uji P pada suhu yang sejuk sedikit keruh. Tapi tabung uji Q pada suhu bilik keruh. Kemudian tabung uji R pada suhu yang sejuk sedikit keruh. Keruh apakah maksud keruh di sini? Keruh di sini adalah kehadiran bakteria. Jadi keruh di sini sedikit keruh, maksudnya sedikitlah bakteria. Keruh banyaklah bakteria. Sedikit keruh sedikit bakteria. Okey, mari kita lihat soalannya. Nyatakan satu pemerhatian, cikgu merahkan kat sini, pada bubur nutrien yang telah disimpan pada suhu 37 darjah Celsius. Jadi ini adalah soalan pemerhatian. Nampak tak ada mata kat situ? Betul. Dia melihat memerhati. Okey, soalan pemerhatian ini adanya tips cikgu nak share sikit. Okey, soalan pemerhatian tak perlu fikir pun. Kita tengok sahaja daripada gambar rajah ataupun daripada jadual yang telah diberikan dan kita hanya tulis apa sahaja yang kita terlihat. Dan jawapan pemerhatian boleh jadi perbandingan. Jadi siapa dekat sini nak cuba jawab apakah pemerhatian bagi eksperimen ini? Ingat, suhunya adalah suhu 37 darjah Celsius. Suhu bilik. Apakah pemerhatiannya? Siapa nak cuba? Saya nak jawab. Okey, Bakis. Apakah jawapan Bakis? Jawapan saya, keadaan bubur nutrien selepas 3 hari adalah keruh. Okey. Tengok jawapan. Ya, betul keruh. Okay, Bakis, cikgu nak tanya Bakis, kenapa Bakis cakap keruh? Kenapa bukan sedikit keruh? Sebab saya tengok saya dapat jawapan ni berdasarkan jadual yang diberikan. Ya, betul. Sebentar tadi kita lihat jadual kan? Jadual untuk suhu 37 darjah Celsius adalah keruh. Jadi hanya jawab apa yang ada dalam jadual ataupun gambar rajah itu saja. Kemudian, mari kita lihat soalan yang seterusnya.
nyatakan hipotesis untuk eksperimen ini. Bagi menjawab hipotesis, cikgu ada beberapa tips. Okey, kita ada beberapa cadangan jawapan untuk menjawab hipotesis, iaitu semakin pemboleh ubah dimanipulasikan, semakin pemboleh ubah bergerak balas. Cikgu bagi contohlah. Semakin tinggi suhu, semakin kurang pertumbuhan bakteria. Boleh jadi macam tu. Contoh. Contoh. Okey, kemudian jika pemboleh ubah dimanipulasikan, maka pemboleh ubah bergerak balas. Kita boleh guna sama ada semakin tinggi, semakin tinggi, semakin rendah. Ataupun jika suhu semakin tinggi, maka pertumbuhan bakteria berkurang. Contoh. Okey. Kemudian boleh jadi perbandingan. Kita boleh katakan, okey, tabung uji R mempunyai lebih banyak bakteria daripada tabung uji S. Contoh. Dan juga boleh jadi juga dalam bentuk pernyataan. Okey, mari kita lihat siapa nak cuba jawab soalan ini. Saya nak cuba, cikgu. Okey, Rashdan. Dipersilakan, Rashdan. Apakah hipotesis bagi eksperimen ini? Hipotesis bagi eksperimen ini adalah suhu optimum untuk pertumbuhan bakteria adalah 37 darjah Celsius. Okey, bagus Rashdan. Suhu optimum untuk pertumbuhan bakteria ialah 37 darjah Celsius. Itu pada suhu bilik. Kenapa dipanggil suhu optimum? Ha, optimum ini membawa maksud sesuai. Sesuai. Jadi, suhu yang paling sesuai untuk pertumbuhan bakteria ialah pada suhu bilik, iaitu 37 darjah Celsius. Okey, mari kita lihat soalan seterusnya. Nyatakan pemboleh ubah yang terlibat dalam eksperimen ini. Ha, bagi menjawab pemboleh ubah, cikgu dah letak jadual kat sini. Kerana kita directly, okey, jawapan kita direct boleh dapat daripada jadual. Ha, siapa nak cuba ni? Jawapan senang aja ni. Siapa nak cuba? Saya boleh cuba. Okey, Haziq, persilakan. Apakah pemboleh ubah dimanipulasikan? Yang saya letak ialah suhu, cikgu. Okey. Seterusnya untuk pemboleh ubah bergerak balas, saya letak keadaan bubur nitrin selepas 3 hari. Okey, bagus. Okey, Haziq. Haziq dapat jawapan pada mana, Zik? Ah, tengok kat mana, Zik? Jadual, cikgu. Jadual yang disediakan, jadual. Cikgu. Jadual. Ya, nampak tak ni? Ha, ini adalah jadual kita. Hanya salin balik sahaja. Okay. Guna mata je, cikgu. Guna mata je. Yang penting kita tahu bahawa ini adalah pemboleh ubah dimanipulasikan dan manakala ini adalah pemboleh ubah yang bergerak balas. Kita cuma salin balik. Ha, selesai. Okey, seterusnya. Mari kita lihat, nyatakan satu inference. So, apa dia pula inference ni? Yang dapat dibuat berdasarkan pemerhatian dalam eksperimen ini. Kadang-kadang bila kita tengok inference, eh apa ni inference, dah takut dah. Takut, tinggal kosong. Tinggal kosong. Oh, jangan takut sebab inference kita cuma cerita aja. Mengapakah pemerhatian berlaku begitu? Kita cerita, kita memberi sebab berlakunya pemerhatian begitu. Ha, kita sekali tadi ingat eh, kalau inference kita beri sebab. Bila beri sebab, maksudnya jawapan kita mesti ada perkataan kerana. Okey. Dan kita ada format dia. Di bahagian depan kita cuba letakkan apakah pemerhatian bagi eksperimen itu. Manakala di bahagian belakang kita berikan sebab kenapa kita nampak keadaan eksperimen itu begitu. Okey, mari kita lihat siapa nak cuba jawapan inference ini. Siapa nak cuba kat sini? Saya, ayo. Okey. Abbas, dipersilakan Abbas. Apakah inference? Okay. Jawapannya, bubur nitrin keruh pada suhu 37 darjah Celsius kerana suhu 37 darjah Celsius adalah suhu optimum bagi pertumbuhan bakteria. Oh, bagus. Abbas, bagus. Okay, mari kita lihat. Eh. Betul. Bubur nitrin keruh pada suhu 37 darjah Celsius. Ini adalah pemerhatian. Okey, pemerhatian tadi yang Balkis jawab tadi. Bubur nutrien keruh pada suhu 37 darjah Celsius. Kerana, dan Abbas menggunakan perkataan kerana, iaitu kata kunci untuk menjawab inference. Dan kemudian Abbas sambung pula jawapan dengan memberikan sebab, iaitu suhu 37 darjah Celsius adalah suhu optimum bagi pertumbuhan bakteria. Bagus, bagus. Okey, mari kita teruskan dengan soalan contoh seterusnya, iaitu berkaitan dengan antibiotik. Ha, okey. Rajah menunjukkan keputusan suatu eksperimen yang dijalankan untuk mengkaji kesan kepekatan antibiotik. Kita belajar kan kalau antibiotik pekat jadi macam mana, kurang macam mana, yang berbeza terhadap pertumbuhan bakteria. Dan nampak tak jika menggunakan antibiotik,
mesti dia akan tulis bakteria. Okey. Mari kita lihat. Ifan, dekat sini ada dua gambar. Ya, saya. A dan juga B. A, kawasan berkepekatan antibiotik tinggi, manakala kepekatan antibiotik rendah terdapat pada B. Okey, apakah yang dapat Irfan bagi tahu dekat cikgu di antara kawasan putih ini, itu kawasan jernih, di manakah yang mana satukah A atau B yang paling luas? Paling luas cikgu, paling jernih cikgu ya? Paling jernih. Paling jernih A cikgu sebab kepekatan antibiotik di situ tinggi. Yes, bagus. Jadi terbuktilah bahawa kawasan berkepekatan antibiotik tinggi ada kawasan jernih yang lebih luas nak dibandingkan dengan B. Okey, mari kita lihat contoh soalan. Nyatakan satu pemerhatian bagi eksperimen ini. Tadi Ifan sini dah cakap, okey, kawasan A, kawasan jernih lebih besar daripada kawasan B. Itulah tips yang akan cikgu jelaskan. Itu kita boleh jadi perbandingan. Jawapan kita boleh jadi perbandingan. Untuk pemerhatian, kita just tulis apa yang kita lihat daripada gambar rajah sebentar tadi kan? Dan kita juga boleh tulis dalam bentuk perbandingan. Siapa nak cuba jawab untuk soalan ini, pemerhatian? Silakan murid cikgu. Saya cikgu. Okey, Rashdan, dipersilakan. Apakah jawapan Rashdan? Jadi pemerhatian untuk eksperimen ini adalah kawasan jernih bagi piring patri A lebih luas berbanding piring patri B. Ya, betul. Kawasan jernih bagi piring patri A lebih luas daripada piring patri B. Maksudnya jawapan ini menggunakan perbandingan hanya dengan merujuk gambar rajah. Okey, mari kita teruskan kepada soalan yang seterusnya. Nyatakan hipotesis untuk eksperimen ini. Tips hipotesis masih lagi sama. Betul. Ada empat cadangan jawapan. Siapa nak cuba jawab kat sini? Okey, boleh Ifan cuba cikgu? Boleh. Ifan nak cuba. Minta maaf ya, abang nak cuba dulu. Okey, sekarang ni abang Ifan nak cuba jawab bagi soalan hipotesis bagi eksperimen yang kita ada tadi tentang kepekatan antibiotik cikgu. Boleh. A dan B. Jadi, betul, jawapan saya adalah semakin tinggi kepekatan antibiotik, semakin besar luas kawasan yang jernih tadi. Ya Allah, bagusnya pandai ni. Siapa cikgu dia? Cikgu Ika lah. Okey, bagus Irfan. Betul. Dan Irfan menggunakan cadangan jawapan yang ini. Betul. Iaitu semakin tinggi kepekatan antibiotik, semakin besar luas kawasan jernih. Ini menunjukkan antibiotik berjaya membunuh lebih banyak bakteria. Okey, mari kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Nyatakan pemboleh ubah yang terlibat dalam eksperimen ini. Okey, untuk menjawab pemboleh ubah seperti mana cikgu cakap tadi kan, sentiasa ingat tips. Kita lihat gambar rajah jika gambar rajah membantu, dan kita juga boleh pilih berdasarkan maklumat daripada soalan. Okay, siapa nak cuba jawab pemboleh ubah? Okey, Abbas. Syah, silakan. Abbas. Okey, untuk pemboleh ubah dimanipulasikan, saya letak kepekatan antibiotik. Untuk pemboleh ubah dimalarkan, kita boleh letak jenis bakteria atau suhu persekitaran. Okey, betul Abbas. Kita boleh letak jenis bakteria, suhu persekitaran untuk dimalarkan. Dan sebenarnya, untuk dimalarkan juga, kita boleh letak lebih lagi daripada dua. Contohnya, faktor cahaya, kehadiran cahaya. Kemudian lagi faktor kelembapan, Ya, faktor nutrien pun boleh. Bagus, Ifan. Okey, jadi ini adalah pemboleh-pemboleh ubah yang ada di dalam eksperimen ini. Bagus, Abbas. Terima kasih. Okey, mari kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Lagi satu ni. Soalan definisi secara operasi. Macam susah je cikgu. Tengok soalan ni dah. Takutnya. Jangan takut. Cikgu ada tips nak share. Okey. Untuk menjawab definisi secara operasi, kita cuba lihat apakah perkataan yang berada di belakang, iaitu antibiotik. Apabila perkataan yang di belakang ini antibiotik, maka kita salin balik antibiotik letak di bahagian ini. Maksudnya, antibiotik adalah apa? Bahan ke, keadaan ke, proses ke ataupun yang lain-lain lagi. Kita boleh pilih. Yang menyebabkan pemerhatian kita. Apakah pemerhatian kita bagi eksperimen ini? Sebentar tadi kita ada nampak kawasan jernih kan? Betul. Kita tulis apakah pemerhatian kita. Dan kenapa kawasan jernih itu berlaku sedemikian? Kita boleh sambungkan dengan ayat pada ataupun apabila. Ini adalah format untuk menjawab definisi secara operasi. Okay, siapa nak cuba jawab soalan ini?
Saya cikgu. Bakis. Okey, Bakis try tengok. Boleh ke tak? Okey. Antibiotik adalah bahan yang mempunyai kawasan jernih yang lebih besar apabila antibiotik berpekatan tinggi digunakan. Okey, bagus. Bakis, okay, kita tengok. Kita compare soalan Bakis dengan format. Okey, Bakis cakap antibiotik adalah bahan yang mempunyai. Kita juga boleh tulis mempunyai yang menyebabkan. Boleh, ya? Kawasan jernih. Kawasan jernih yang lebih besar. Ini kan pemerhatian kita sebentar tadi. Lebih tinggi kepekatan antibiotik, lebih besar kawasan jernih. Maka apabila antibiotik berkepekatan tinggi digunakan. Betul-betul ikut format? Yes, bagus. Tepat. Bagus, Bakis. Good try. Okey, mari kita beri kepada soalan yang seterusnya. Ini kan cikgu nak bagi Ifan jawab. Ifan jawab? Okey, okey. Ifan, okay, kita baca. Maklumat di bawah menunjukkan satu situasi yang dialami oleh seorang murid. Seorang murid memakai stoking yang sama setiap hari. Tak patut. Selama 5 hari, Ifan. Hey, 5 hari pakai stoking yang sama? Dan stoking itu pula sentiasa lembap kerana berpeluh. Lama kelamaan, murid itu berasa gatal dan celahan jari kakinya menjadi kemerahan. Okey. Okey. Apakah bahan kimia yang sesuai untuk merawat penyakit murid itu? Sebelum Ifan jawab. Okey, okey, baik. Cikgu nak jelaskan. Tak sampai Ifan nak jawab. Okey, okay. Cikgu nak jelaskan. Kata ini adalah soalan aplikasi dalam kehidupan seharian. Baik. Okey, Ifan, dipersilakan jawab. Okey. Jadi jawapan dia, bahan kimia yang sesuai untuk merawat penyakit murid tadi yang pakai stok yang sama 5 hari berturut-turut, tak tukar-tukar, jawapannya adalah antifungal. Betul. Okey, ada tak? Kenapa kita pakai antifungal? Okey, sebab penyakit itu datangnya daripada mikroorganisma yang bernama fungi. Bagus, Ifan. Pandai. Jadi tadi kita ada belajar kan, sekiranya ia adalah fungi, kita menggunakan antifungal. Dan siapa dekat sini boleh bantu Kak Cikgu, apakah penyakit yang dialami oleh murid ini? Siapa tahu? Ya. Yeah. Saya. Okey. Sila. Nama dia athlete food juga. Athlete food. Yes, kaki betul. Kaki atlet. Alright. Itu maksudnya ia mempunyai penyakit di mana gatal-gatal dan celah-celah garinya menjadi merah. Okey, mari kita lihat soalan yang seterusnya, iaitu soalan yang keenam. Raja menunjukkan satu eksperimen untuk mengkaji kesan cahaya. Sebentar tadi kita buat suhu, betul? Untuk kesan cahaya. Alright, kesan cahaya ke atas pertumbuhan bakteria. Kita ada dua gambar kat sini. Satu dalam kotak hitam dan satu di bawah mentol. Dan dalam tabung uji ini kita ada bubur nutrien dan kultur bakteria. Okey, mari kita lihat soalannya. Ini masih lagi soalan. Keadaan dalam tabung uji P, keadaan keruh. Tabung uji Q, keadaan sedikit keruh selepas 3 hari. Okey, ingat lagi tak tadi cikgu ada beritahu kan? Kalau keruh maksudnya apa? Banyak bakteria. Bagus, Irfan. Banyak bakteria. Kalau Q, kurang bakteria. Okey, mari kita lihat. Nyatakan satu pemerhatian pada bubur nutrien yang telah disimpan dalam kotak selama 3 hari. Siapa nak cuba? Silakan. Saya boleh cuba. Okey, Haziq. Dipersilakan, Haziq. Apa jawab Haziq? Okey. Kadar bubur nutrien yang disimpan untuk kotak hitam lebih keruh berbanding dengan bubur nutrien yang dibiarkan pada keadaan cerah. Ya, betul. Maksudnya Haziq menggunakan jawapan perbandingan, iaitu bakteria yang kita biarkan di dalam kotak hitam lebih keruh daripada bubur nutrien yang dibiarkan dalam keadaan cerah. Hal ini kenapa? Kerana mikroorganisma suka tempat yang gelap. Kalau cikgu cakap kerana mikroorganisma suka tempat yang gelap, itu cikgu memberi sebab, betul? Betul. Jika memberi sebab, maka itu adalah contoh soalan untuk inference. Betul. Okey, mari kita pergi kepada soalan inference. Alah, cikgu dah terjawab. Terjawab, cikgu. Dah tahu dah jawapan. Okey, jadi ingat kan, cikgu kata inference maksudnya ia adalah memberi sebab. Dan jawapan perlu ada kerana. Maka jawapan kita, bubur nutrien di dalam kotak hitam lebih keruh kerana bakteria tumbuh aktif dalam keadaan gelap.
Okey, mari kita pergi kepada soalan seterusnya. Nyatakan pembeli ubah yang terlibat dalam eksperimen ini. Ha, kita ada dua. Siapa nak cuba jawab soalan ni? Silakan. Saya cuba. Rashdan. Okey, Rashdan. Silakan Rashdan. Jadi pemboleh ubah yang dimanipulasikan adalah kehadiran cahaya, manakala pemboleh ubah yang bergerak balas adalah keadaan bubur nutrien. Ya, betul. Keadaan bubur nutrien untuk bergerak balas dan dimanipulasikan adalah untuk kehadiran cahaya. Okey, mari kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Adakah ini soalan yang terakhir? Ya, Cikgu. Okey, nyatakan definisi secara operasi bagi bakteria. Ingat, jawab soalan ini jangan takut. Ingat tips yang Cikgu dah beri. Okey, jangan lupa tips ini. Ini adalah format untuk kita menjawab definisi secara operasi. Okey, jadi dekat sini apakah soalan kita? Ha, soalan kata, nyatakan definisi secara operasi bagi bakteria. Maksudnya soalan kita, jawapan kita mestilah bermula dengan soalan iaitu bakteria. Ambil tu pi kat depan sekali. Ya, betul. Jadi bakteria adalah apa? Siapa nak cuba jawab? Silakan. Ini soalan terakhir. Okey, Abbas. Dipersilakan, Abbas. Okay, bakteria adalah mikroorganisma yang menyebabkan keadaan bubur nutrien menjadi keruh pada keadaan gelap. Okey, mari kita lihat. Bagus, betul, Abbas. Bakteria ialah mikroorganisma yang menyebabkan keadaan bubur nutrien menjadi keruh. Ini adalah pemerhatian pada keadaan gelap. Bagus, Abbas. Bagus. Semua bagus. Alhamdulillah. Terima kasih kepada keempat-empat murid kita yang berjaya menjawab soalan cikgu dengan baik. Dan mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan ringkas tentang topik kita pada hari ini. Okey, baiklah. Rumusan ringkas berkaitan dengan topik kita pada hari ini adalah berkaitan dengan mikroorganisma. Dan sentiasa ingat, kita ada 5 kelas mikroorganisma dan cara untuk mengingatnya adalah FAPBV, iaitu fungi, kita ada alga, virus, protozoa dan juga bakteria. Ya, bagus. Dan seterusnya kita juga ada 5 faktor yang mempengaruhi pertumbuhan mikroorganisma iaitu KCSNN, iaitu kelembapan, cahaya, S, suhu, N, nutrien dan N, nilai pH. Bagus. Dan kita jangan lupa, instead of kita ada mikroorganisma yang tadi Ifan cakap yang tidak baik, betul, kita ada banyak mikroorganisma yang baik untuk kehidupan kita dan pastikan kita merawat setiap penyakit dengan kaedah rawatan yang betul. Baik, jika bakteria menggunakan antibiotik, jika virus menggunakan antiviral dan jika fungi menggunakan antifungal. Baik, terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Ika kerana kongsikan kepada kita tentang bagaimana untuk memahami topik mikroorganisma dengan baik. Dan terima kasih juga kepada Cikgu Nur Ida Kamaruzaman selaku jurubahasa syarat kita dan kepada empat-empat kita calon SPM kita pada hari ini. Abang Ifan ucapkan selamat berjaya. Semoga cemerlang dalam SPM yang akan datang. InsyaAllah, ada rezeki jumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum dan salam sejahtera.